Hi, saya Rin. Hi, saya Adla. Hari ni kita nak buat main bean boozle. Bean boozle. Boozle. Doakan kita orang tak muntah, tak mati. Tak misai. Dalam ni sedikan permainan. Oh. Kita tengok sama ada ni Pinky Sock atau Tutti Frutti. Tutti Frutti. Tutti Frutti. Okay, kita sekejap ni dia rinsam. Butter popcorn. No color. Air. Sebab rasa dia. Rasa dia. Butter. So dia butter. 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 Butter popcorn. Jadi gas itu rasa. Cuba rasa dia macam busuk. Dah, kita potong lah. Ya, kita.
Sedapnya. Manis juga. Baby wipes tu sedap ke? Ya. No, ya sedap. Bau je, okay. Booger atau juicy pear? Booger. Long sweeping tu adalah rumput. Ya, dia bunyai-bunyai kan.
kamu itu mau di love. Long greetings atau line. Pray for line. Ada bau buku tu. Mana dompet? Alah, itu je. Nampaknya salah. Tuin kalah. Lepas tu kita orang decide kalau siapa kalah. Introduce yourself. Introduce kita sendiri. Eh? Okay. Sorry. Kita pernah jawab kan? Haa, ingat. Tak tahu. Okay, yang lain lah. Aku tak speak Jepang. Speak Jepang. Okay, speak Jepang. Introduce sendiri yang speak Jepang. Hajimemashite. Watashi wa Rin desu. Yoroshiku onegai shimasu. Azula Stan. Tomodachi. Watashi wa tomodachi. Good tomodachi. Okay lah. Bye. Bye. Terima kasih tengok video ni. 감사합니다. Lepas tu kalau sesiapa nak follow YouTube Adlah, Rina ada tinggalkan link kat bawah. Adlah apa? Bonjour, minasan. Kalau korang nak beli kigurumi macam Rin, boleh klik pada gambar atau Facebook Candy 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 Shop. If you like to watch my previous video, please click at the video. 감사합니다.